Moi, télé. j'avais fait les. Là, ça avait de la. La voisine et yoga. Esok hari Sabtu pukul 5 petang kita orang akan buat aktiviti membakar-bakar daging ayam barbecue lah katakan kan. So malam ni kita orang aku Ayid Afif kena pergi beli barang-barang masak tu dekat NSK. Tapi sebelum tu kita nak pergi lepak dulu dekat AC. Okay, so sekarang kita dekat AC. Malam ni ada barang rare turun. Macam biasa muka mama ni korang dah pernah tengok. Ini dah biasa-biasa lah, ini lah Pokemon rare. Kenal kan ni Kunkun? First time keluar dalam vlog aku. Antara geng lah, tapi tak tahu kenapa dia lost. Baru malam ni nak muncul. Lepas ni kita orang lagi NSK lah. Lepas minum ya. So sekarang kita baru sampai dekat NSK. Kecil lama. So dalam sejarah aku, sejarah kehidupan aku 26 tahun, aku tak pernah tahu yang ada pasar raya fully functioning macam ni. Jual barang basah, barang dapur semua 24 jam. Sekarang pukul 2 pagi. Barang semua murah-murah. Tapi air tin, air kok, satu katun RM2. Mana dapat? Satu dozen. Tengah KL ni. Gerak-gerak. Gerak-gerak. Tak kenal. Ingat kan buka 2 pagi macam ni, barang-barang semua dah lunyai-lunyai. Hidup lagi pun. Plastik tu siap masuk dalam tangan ni. Tangan masuk dalam plastik. Ini dah 6 minit. Sampai 2 kilo. Lama je pilih. Sekarang plan dia nak bermula nak acah-acah nak buat sendiri sos perabu. Tapi bila dah terkeluar olive oil, lemon juice, lemon juice. Dah macam mana? Lepas tu lah last decide beli yang dah siap lah. Yang dalam botol macam babi kecil. Macam bunyi dia, macam bunyi dia tu. Macam tu lah rasa dia. Tapi kita orang beli apa ni, bawang putih. Macam konon-konon nak bagi berisa original sikit lah. Ye, bukan biasa tangan kau basah ye. Biasa je. Biasanya tak payah pakai sponge pun kau. Cakap cashier pakai sponge. Boleh lah. Tapi ni bukan pakai air tau. Pakai angin. Senang kalau boleh sebesar-besar plastik nak pakai. Apa? Sebesar-besar plastik pakai. Kecil je. Sos tomato dalam tin besar boleh? Harga biasa 245. Harga ahli RM1.99. Bapa, makan benda apa ni? Benda tu. Daging, daging slice tu. Chicken sandwich. Island pun tak ada. Oh, boleh. La, save the like. Ravation at yogurt. Ni section import sini ni. Ha, ni pun Korea. Korea. Korea satu kat musim ni. Okay, so semua dah almost complete. Sekarang last punya item kau nak ambil arang. Arang ni paling payah sekali nak jumpa. Sebab dia tercorok belakang. Satu cukup ke, Yit? Cukup. Serius? Dua ekor kan. Cukup. Confirm? Cukup, cukup. Okay, Yit cakap cukup. So, sampai sini kot. Tak sampai sini, sambung Yit sikit lagi. Nak ambil barang-barang. Sampai sini kot? Tak. Pukul 2 pagi kot agak nak vlog memang kepala timpong. 3.10 balik. Pukul 3 pagi kot. Balik ni nak perap ayam lagi. Ini beras Thailand lah. Ayik jumpa makanan dia pula kat Malaysia ni. Beras Thailand yang macam macam pulut kan kita makan kat sana. Nasi putih kan macam segera. Lama sangat tak boleh kampung ni Thailand ni. Lepas tu ada masjid lah. Masjid ni tak ada masjid. Tak kita makan kedai petani je. Be. Air kosong seh. Air kosong seh. Boleh lah.